Okey geng, reel casting keluaran yang terbaru daripada Proveros P6 memang cantik, warna chrome, 8kg maximum drag, siap hadir dengan drag clicker. Jadi tak perlu lagi korang nak custom, nak tambah drag clicker. Untuk sistem braking menggunakan sistem magnetic braking dekat sini. Untuk ratio 7.2 nisbah 1 untuk gear ratio tertera dekat sini, 7.2 nisbah 1 untuk gear ratio. Untuk handle material daripada aluminium, untuk knob handle daripada rubber knob yang selesa dipegang. Jadi warna pun memang cantik, warna chrome. Sesuai untuk casting haruan, casting toman, casting sebarau, casting siakap dan sebagainya. Mempunyai max drag 8kg maximum drag. Jadi untuk harga yang mampu milik boleh dapatkan segera.